Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Mazuan dari Perdua Nasrum Kuban Krian, Kelantan. Di sini saya ingin kongsikan kepada anda mengenai harga terbaru Perdua yang diumumkan oleh kerajaan tentang pemotongan cukai SST kenderaan. Harga kereta yang sangat murah dan mampu milik. Okey, yang pertama kita bermula dengan kereta Perdua Azia. Harga hanya RM24,000 sehingga RM42,000 sahaja. Dan Azia mempunyai 6 varian, iaitu Azia E, Azia G, Azia G Extra, Azia Style, Azia SE dan Azia Advance. Okay, yang kedua kita teruskan kepada kereta Myvi. Okey, jom. Okey, yang kedua bermula dengan harga kereta Myvi dengan harga RM42,000 sehingga RM54,000 sahaja. Okey, Myvi mempunyai 4 varian, iaitu Myvi 1.3G, yang kedua Myvi 1.3S, yang ketiga Myvi 1.5H dan yang keempat Myvi 1.5 Advance. Yang ketiga Perdua Beza bermula dengan harga RM34,000 sehingga RM50,000 sahaja. Perdua Beza mempunyai 3 varian, iaitu 1.0G, yang kedua 1.3S dan yang ketiga 1.3 Advance. Yang keempat, kereta Perdua Azza bermula dengan harga RM51,000 sehingga RM62,000 sahaja. Mempunyai 3 varian, iaitu Azza 1.5S, yang kedua Azza 1.5 SE dan yang ketiga Azza 1.5 Advance. Okey, yang kelima kereta Perdua Arus bermula dengan harga RM70,000 dan RM75,000 sahaja. Dan Arus mempunyai 2 model sahaja, iaitu Arus 1.5 dan Arus 1.5 Advance. Okey, kepada anda yang inginkan kereta Perdua idaman, boleh hubungi saya atau WhatsApp saya di nombor yang tertera di bawah ini. Dan saya nak ucapkan selamat membeli kereta baru Perdua. Okey, sampai di sini saja video ini. Semoga ianya memberi manfaat kepada anda. Dan kita jumpa lagi di next video. Ingat Perdua, ingat saya Mazuan Perdua. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum.